Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Jadi hari ni adalah hari untuk Abang bercerita tentang ilmu pengetahuan. Abang nak berkongsi dengan korang peristiwa-peristiwa yang bagus untuk kita jadikan pengetahuan, eh, untuk kita jadikan pengajaran dan bukannya filem. Apa tu? Cerita-cerita hantu. Cerita hantu nanti akan datang. Ha, Abang ceritakan. Jadi hari ni Abang nak bercerita tentang bencana yang diakibatkan oleh pakaian, sebenarnya pakaian adalah kita gunakan untuk melindungi diri kita menutup aurat, elakkan daripada gigit serangga, ataupun melambangkan status sosial, contohnya kalau pakaian tu pakai taksido ataupun pakai baju songket kalau orang Melayu dulu-dulu, siapa yang pakai baju songket tu orang-orang raja lah orang-orang kerabat, ha, itu melambangkan status sosial lah, tapi ada beberapa kes kat dunia ni dan hari ni abang nak sampaikan 5 kes yang menyebabkan pakaian tu menyebabkan bencana pada orang yang memakainya. Jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis, tonton video abang. Kes yang pertama berlaku pada tahun 2008, seorang nenek namanya Emeline Rogoff, umur dia 81 tahun. Pada satu hari, dia ni nyalakan api untuk masak teh. Dan pada masa yang sama, dia tu pakai baju renang. Jadi, waktu dia pakai baju renang tu, konon-kononnya dia lepas renang lah kan. Ha, lepas dia berenang, dia nak nyalakan lah dapur untuk buat teh. Tengah dia nyalakan dapur, api yang ada dekat dapur tu menyambar baju dia. Sebab baju dia diperbuat daripada getah. Dan bila baju tu, api tu menyambar, baju tu terbakar, masa tu dia dah kalam kabut, dia pun menangis-nangis minta tolong. Suami dia datang, suami dia siram air, tak jalan. Lepas tu anak dia datang, anak dia siram air pun tak jalan. Api makin marak dan akhirnya anak dia padamkan kebakaran yang kena pada mak dia tu gunakan alat pemadam api. Habis 30% badan dia terbakar dan selepas 6 minggu dirawat di hospital, akhirnya Evelyn meninggal dunia. Tapi selepas beberapa bulan, suami dia pula meninggal dunia sebab suami dia macam trauma tengok bininya mati terbakar. Ha, itu adalah kes yang pertama. Kes yang kedua berlaku dekat Kanada pada tahun 2012 ada seorang perempuan namanya Maria Amalang ah, Makcik Maria ni macam ni. Pada tahun 2012 memang ada satu trend tau kalau korang ingat trend ambil gambar kahwin dalam air ah, dalam air terjun ataupun dekat kawasan pantai. Jadi di si Maria ni dia nak buatlah fotografi dia punya uh, perkahwinan lah. Dia punya gambar kahwin dia. Jadi dia minta fotografer tu ambil gambar dia dekat kawasan air terjun dan waktu dekat dalam air terjun tu dia akan berendam sedikit dalam badan badan dia dalam air supaya baju tu kelihatan basah dan dia nampak seksi lah waktu uh, kalau fotografer tu ambil kan eh, nampak macam seksi lah jadi dia tak tahu material yang diperbuat baju pengantin yang dia pakai dia terbuat daripada material yang senang serap air apa belit-belit apa cakap. Jadi bila baju pengantin tu masuk dalam air tak semena-mena baju tu jadi berat. Jadi sewaktu fotografer tu nak ambil gambar tiba-tiba eh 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 -e -e, Maria tu hanyut dalam air terjun yang memang deras air waktu tu. Jadi Maria pun tak kapal-kapal dia tak boleh berenang sebab baju pengantin tu memang berat bila terkena serap dengan air kan? dan akhirnya Maria mati. Selepas 2 jam mayat dia ditemui dan memang tak ada nyawa. Fotografer tu cuba selamatkan dia, cuba dia tarik ke tepi, tapi tak boleh sebab baju pengantin yang dia pakai tu memang besar dan berat. Lepas tu pula dah terserap dengan air, tambah lagi berat. Nak selamatkan memang taklah dan memang ajal menjemput Maria pada tahun 2012. Pada awal abad ke-20, ada seorang perempuan penari namanya Isadora. Isadora ni memang terkenal pada waktu tu di kawasannya sebab dia ni memiliki kehidupan yang lain daripada orang lain. Pada waktu tu kehidupan masyarakat pada waktu tu lebih kepada teratur dan beragama sikit lah. Tapi Isadora disebabkan dia ni seorang penari, dia ni mengaku dirinya adalah atheist ataupun tidak beragama. Atheist. Uh, Atheist yes lah. Atheist sebab tak beragama. Lepas tu, dia tak segan-segan dia mengaku dia ada anak luar nikah. Dan double tak segan dia mengaku dia tu bisexual. Dia suka lelaki, dia suka perempuan walaupun dia perempuan. Uh, dia suka pula perempuan juga. Dia kata, perempuan lebih menggiurkan. Habis <tulah> tu, abang tambah je lah. <tulah> jadi, disebabkan kehidupan dia ni yang suka arak, yang pelik-pelik. Jadi, dia memang terkenal. Jadi, peristiwa ni berlaku pada tahun 1927, korang nak tahu? Dia naik kereta, ada penari kan, dia pakai selendang dekat leher dia tu panjang-panjang, selendang daripada kain satin kan. Dia punya dalam otak dia tu, bila dia bawa kereta, selendang tu akan berkibar-kibar lah dekat belakang kan. Tanpa dia tahu, selendang yang panjang tu bagi bahaya dekat dia macam ni. Waktu dia tengah bawa kereta laju-laju, selendang tu memang berkibar-kibar berkibar berkibar. Tiba-tiba kereta tu berhenti dan selendang tu jatuh kan. Selendang tu melorot ke bawah. Waktu selendang tu melorot ke bawah tanpa dia perasan, selendang tu terlilit pada tayar kereta. Dan selepas kereta tu berjalan semula, Isadora ni memang tekan minyak bila tekan minyak, tayar pun berpusing dan time tu juga terjerut leher dia, mati kat situ juga. Ha. jadi, peristiwa ni sangat terkenal sampai ada satu uh, pepatah Inggeris dinamakan Sindrom Isadora. Ha, bahaya kan? Peristiwa ketiga berlaku pada tahun 2015. Ah, cerita dia macam ni. Dekat Amerika Syarikat memang ada baju dalam ataupun bra. Abang sebut baju dalam lah. Bra tu macam pelik sangat bunyinya. Baju dalam perempuan, dia memang buat khusus untuk letakkan pistol atau senjata api. Selit sini, selit sini kan. Macam ah, tu. Jadi, ber, ah, baju dalam ni memang sangat famous dekat Amerika Syarikat pada tahun 2015. Jadi, ada seorang perempuan ni namanya Christina Bond, umur dia 55 tahun. Dia pergilah cari Baju dalam yang boleh selitkan senjata api ni kan Lepas tu dia pakai lah Sebab dia ni orangnya berduit Ada senjata api Dia, dia pakai ni pun bertujuan untuk melindungi diri dia Kalau ada apa-apa Kalau ada apa-apa Dia boleh Tarik ha, Macam tu lah Tarik tu Sekali lagi Tarik Ada <laughs> ha, <dia boleh laughs> Sorry sorry Dia boleh tarik Lepas tu dia boleh keluarkan pistol Lepas tu dia boleh tembak lah Tapi peristiwa tahun 2015 Menjadikan dia nyawanya melayang macam ni waktu di tengah pakai baju dalam yang ada dalam lepas tu dia letak pistol baju dalam lepas tu dia letak pistol kan. waktu dia tengah pakai baju tu dia tengah jalan-jalan tiba-tiba dia rasa tak selesa dia nak betulkan kedudukan pistol tu lepas tu lepas tu dia tekan <laughs> kelakar pula dia pakai jari dia tekan-tekan lah macam ni ah, macam tu Abang kena tunjuk sebab ini abang tengok dekat YouTube. Dia tekan-tekan-tekan nak bagi kedudukan uh, pistol dalam baju dalam dia tu kedudukan yang baik, yang selamat untuk dia. Tanpa dia perasan, waktu dia tekan-tekan tu, dia tekan picu pistol sekali, Tom. Sedap-sedap dia tekan, pistol tu meletup, kena mata dia. Ha, lepas tu mata dia pun ni lah, berdarah lah cedera lah, dan dia sempat dikejarkan ke hospital tapi nyawanya melayang, dia tak dapat diselamatkan sebabkan pistol tu memang tepat ke mata dia, memang cantik ke mata dia jadi sejak daripada tu populariti baju dalam yang boleh menye mem meletakkan, memuatkan senjata api tu memang tak lagi begitu popular sebabkan kes ni Pada zaman Yunani kuno ada seorang lelaki namanya Draco dan ini seorang ahli parlimen yang memang terkenal pada waktu tu. Sebabkan apa dia terkenal? Sebabkan dia ni memang tegas sampaikan kebanyakan undang-undang yang dia gubal kesalahan-kesalahan kecil macam mencuri apple pun hukumannya adalah hukuman mati sebab dia kata dengan hukuman mati tu memberi contoh kepada masyarakat dan disebabkan sikap zalim dia tu ramai orang mati di tangan dia sebabkan undang-undang yang dia buat sebabkan dia ahli parlimen kan boleh ubah-ubah gubal-gubal undang-undang jadi uh, disebabkan itu ada satu frasa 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 ayat inggris namanya draconia diambil daripada namanya Draco bermaksud terlalu keras. Ha, itu adalah asal usul perkataan Draconia berasal daripada lelaki yang bernama Draco sebab dia punya ketegasan dalam undang-undang yang tak masuk akal. Jadi pada satu hari dekat Eton diadakan satu pertunjukan teater khasnya untuk mengenang jasa-jasa Draco, ah ha, mengenang dia punya contribution kepada masyarakat Yunani kuno pada waktu tu. Jadi selepas pementasan tu pun dibuat, drakon ni dijemputlah menaik naik atas pentas menaik pula. Ya, drakon ni dijemputlah naik atas pentas dan memberikan ucapan. Setelah drakon memberikan ucapan, pada zaman tu orang-orang akan melemparkan selendang ataupun topi sebagai tanda hormat. Korang nak tahu apa jadi? Yang lempar topi dan juga selendang punyalah ramai beribu-ribu dan akhirnya topi dengan selendang tu menutupi Draco dan Draco mati lemas <laughs> kelakar pula orang rasa kenapa dia tak lari ya? Ah? dia tak beralih agaknya dia terlalu seronok lah orang menghargai dia kan dia tak lari pun dia oh thank you thank you thank you macam tu lah kan akhirnya dia tertimbus dengan topi dengan selendang dan dia mati Okey, itulah demikianlah lima cerita macam mana orang mati disebabkan oleh pakaian yang dia pakai ataupun pakaian yang dia dapat. Abang harap cerita ni dapat memberi pengetahuan dan juga pengajaran untuk kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.